Kenapa? Mengapa? Itulah sebabnya kita di Sabah ini kita ada keunikannya. Kita macam-macam kita ada di Sabah ini kan. Jadi kita mau agar ada kepimpinan yang begitu tulus. Orang bilang, bukannya kita mau kasih jatuh siapa-siapa, tidak. Tetapi kita mau supaya ada keputusan yang orang bilang keputusan yang perlu jitu, yang perlu ada, kependirian yang tetap. Mesti ada. Pasal apa? Kita di Sabah ni kita perlu ada suatu keputusan yang orang bilang kalau sudah kita buat keputusan tu kita stake on the statement. Itu yang kita maukan. Jadi kepada rakan-rakan semua yang mau join bersama dengan kita pada hari ini, boleh tekan link Zoom tu. Jadi anda boleh join bersama dengan kita untuk kita cerita-cerita kita pada hari ini, untuk kita bersantai-santai saja orang bilang kan. Pagi ini dalam edisi AS kita, edisi AS kita pagi ini jam 8.30 ini baru juga kita bermula. Jadi kepada anda semua tolong share dulu, bagi tahu kawan-kawan semua bahwa kita akan bersama-sama di sini, bukan sebagai parti politik, tidak. Parti politik kita tulak belakang. Kita tidak mau cerita pasal politik ini. Memang ianya ada berkaitan juga dengan politik, tapi itu politik lah punya cerita kan orang bilang kan. Tapi yang ini kita bukan mau cerita politik, tapi kita mau pendirian, kita mau menyokong pendirian ketua menteri kita, menyokong pendirian ketua menteri kita agar dia mengekalkan dia punya statement yang baru-baru ini dikeluarkan pada 28 hari bulan berkenaan dengan SOP yang telah pun ditetapkannya, yang telah pun dikeluarkannya. Tiba-tiba campur tangan daripada pihak Semenanjung tu kan orang bilang, macam yang anda tengok ni, Semenanjung punya campur tangan. Jadi anda boleh nampak dalam kita punya slide ni, dalam kita punya TV, orang bilang dalam kita punya kita paparkan sekarang ini bahwa kerajaan negeri telah benarkan dine in. Dia bilang bermula pada 29 hari bulan, dan juga beberapa sektor-sektor yang sudah pun dibuka, yang telah pun dibuka orang bilang kan. Jadi sektor sudah pun dibuka. Okey, tapi tiba-tiba orang bilang tiba-tiba pula kemarin kelang kabut geng. Semua kelang kabut geng. Memang betul orang bilang kan, kalau kita mau tetapkan sesuatu, kita boleh tetapkan sesuatu. Tetapi geng, tetapi kalau tiba-tiba karena tarik balik geng, macam-macam keluar, macam-macam kos kita keluar geng, itu yang masalah yang timbul. Masalah yang timbul geng. Sebagai seorang peniaga, macam-macam, terutama sekali kepada peniaga yang buka restoran nih geng. Kalau dia beritahu tidak boleh buka, it's okay, no problem kan, tidak ada masalah. Tapi sekarang ini geng, dia bagi tahu boleh buka. Okey, ketua menteri bagi tahu bahwa SOP boleh buka restoran, boleh dine in. Jadi orang sudah pagi-pagi seawal subuh. Ini bagi pengusaha restoran nih. Aku biarpun aku bukan pengusaha restoran, tapi aku tahu juga lah sedikit-sedikit pasal apa. Ramai juga kawan-kawan aku ini sebagai pengusaha restoran. Betul kan? Jadi dorang akan bangun seawal pagi, akan beli barang-barang keperluan. Jadi apabila secara tiba-tiba karena sudah tutup nih. Bayangkan kerugian yang dorang alami itu. Ini yang kita mau cerita hari ini. Kita mau cerita hari ini. Bercerita bersama dengan kawan. Bukan kita kasih kondem orang, tidak. Tetapi kita mau agar ada pembetulan, agar ketua menteri kita ini dia stick sama dia punya statement 28 hari bulan tu. Jangan ikut Semenanjung. Okey? Jangan ikut Semenanjung. Okey? Kalau di Semenanjung bilang, dorang mau itu SOP mesti sekata, mesti rata. Mesti mau ikut MKN. Bukan, tidak boleh ikut MKN ni. Boleh, tapi itulah orang bilang kan, jangan kita terlampau seperti ini. Macam kita kena cucuk hidung orang bilang. Okey, jadi apapun, kita masih lagi bersantai di sini. Kita menantikan rakan-rakan kita yang lain sudah bersama dengan kita. Aku bacakan dulu komen-komen daripada rakan-rakan kita yang sudah pun ada bersama dengan kita pada hari ini. Okey, kita punya brother Norlin. Kita punya brother Norlin daripada Kinarut. Dia bilang salam tengahnya awal kita hari ini. Dia bilang mantap. Okey, bajum sarapan bersama dengan Siok FM. Terima kasih brother. Jadi kalau bujung bulan ni dia bilang belum lagi membuat tumpi. Sekarang menunggu di bulan baru. Dia bilang baru tak sarapan tumpi. Dia bilang jadi kalau belum dapat makanan, bakul makanan tu dia bilang kan di kawasan kamu, takut salah alamat. Dia bilang kamu cek ini pasal bakul makanan. Takut salah alamat. Dia bilang cek itu bakul alamat. Okey, daripada si Godfrey Antang. Dia bilang selamat pagi juga Godfrey. Terima kasih bersama dengan kita juga pada pagi-pagi ini. Nick Goodwanti. Terima kasih Nick sudah share dan juga sudah bersama dengan kita pada pagi-pagi ini. Betul, cerita politik tak akan habis. Yes, betul, itu cerita politik. Tapi kita bukan ini memang ada berkaitan, tapi kita ini tidak ada mewakili mana-mana parti. Biarlah dorang tu parti itu, dorang cerita lah itu pasal parti itu, dorang punya alam itu kan. Okey, jadi Zamri, terima kasih Zamri. Daripada
Asbo pun terima kasih kerana bersama dengan kita juga pada pagi-pagi ini, dan juga pada rakan-rakan yang lain sudah ada bersama dengan kita juga. Siapa lagi ada bercerita? Ada lagi bersama dengan kita pada pagi-pagi ini. Terima kasih kawan-kawan, terima kasih kerana sudah share. Kita kasih ramai-ramai pagi ini untuk kita bersama bersantai kita dalam kita punya cerita kita dalam edisi as kita pada hari ini. Bukan apa, ini terbuka dalam pikiran aku, terus terbuka geng. Kemarin semalam, bukan apa geng. Aku siok aku makan geng, tiba-tiba karena Allah seven. Bukan apa, tapi sebenarnya itu orang bilang kan itu ceritanya nih yang kita mau supaya kerajaan Sabah nih stick dengan dia punya statement, di mana banyak yang sudah dibuka mengikut daripada SOP itu, yang sudah dibuka mengikut apa orang bilang daripada KL punya tuh, kita di Sabah dilonggarkan. Jadi ketua menteri sudah pun buat statement 28 hari bulan dia sudah keluarkan statement. Jadi bila ketua menteri sudah keluarkan statement, jadi apa cerita? Betul kan? Ketua menteri sudah kasih keluar statement, tiba-tiba jadi macam gini. Oke, apapun, kita sudah ada kawan-kawan kita yang ada bersama dengan kita. Kita tampilkan dulu satu orang kawan kita ini. Siapa mana kawan kita yang sudah ada bersama dengan kita? Jadi itu link ada sudah kita berikan kepada kamu orang, link Zoom tuh. Kalau kamu rasa kamu mau join, masuk, tidak ada masalah, boleh masuk terus saja bersama dengan kita pada hari ini. Kalau salah kita kasih open kita punya link, kita buka kita punya link untuk seluruh orang Sabah. Kita bersuara geng, bersuara kita hari ini. Jangan malu, jangan segan. Inilah masanya, platformnya untuk kita bersuara geng, untuk kemukakan suara-suara. Tapi jangan kasih kondem. Kita bukan mau kasih kondem, tidak. Tetapi kita mau supaya ketua menteri kita stake dengan dia punya keputusan pada 28 hari bulan. Itu yang kita maukan, supaya ketua menteri kita menetapkan pendiriannya. Ini yang kita maukan geng. Bukan kita maukan sembarangan, tidak. Kita tidak mau cerita pasal politik. Ini bukan cerita pasal politik, tapi memang berkaitan sedikit lah. Tapi aku bukan mana-mana ahli politik, tidak ada kena-mengena dengan mana-mana ahli politik. Ahli politik itu lain cerita, dorang punya cerita lah. Ini kami buka untuk semua rakyat Sabah, agar kita boleh bersama, agar kita boleh bercerita, agar Anda boleh meluahkan perasaan Anda bersama-sama dengan kami pada hari ini. Hari ini kita bukan platform ini. Sebab itu kalau kamu nampak, kami awal pagi ini sudah ada di sini 8.30 geng. Jarang kita ada 8.30 di bersama di sini kan. Oke, jadi kepada Anda semua, jangan lupa teruskan share dulu, share. Jadi ada rekan kita yang sudah bersama dengan kita nih, yang boleh kita bawa ke hadapan untuk kita minta mukadimah dulu. Siapa? Belum ada mood lagi. Oke, jadi masih lagi ya. Oke. Ada sudah masuk. Oke, ada sudah rekan-rekan kita yang sudah pun masuk bersama dengan kita pada hari ini, yang sudah pun standby bersama dengan kita untuk kita bercerita-cerita, orang bilang kan. Jadi inilah platform kita hari ini untuk kita bersama-sama pada hari ini. Kita tidak mau kasih kondem, jangan kasih kondem, geng. Tapi kita menyokong, kita minta rakyat Sabah semua menyokong, kepimpinan kita sebagai seorang ketua negeri, ketua dalam semua kita di sini di Sabah ini, yang pegang Sabah ini. Jadi sepatutnya mesti ada satu pendirian yang tetap. Oke, kita tidak mau macam di tekad hidung nih, orang bilang macam selalu memang tekad hidung lah. Jadi kita tidak mau rakyat berpikiran bahwa ketua menteri kita ini sentiasa saja, orang bilang kan, asal saja ada keputusan mesti ikut semenanjung. Itu kita tidak mau begitu. Kita mau seperti mana yang telah pun diumumkan oleh ketua menteri kita pada 28 hari bulan berkenaan dengan sektor-sektor yang boleh dibuka. Itu adalah yang telah pun dikeluarkan. Ada surat sudah keluar. Tapi kenapa tiba-tiba boleh pula ditarik balik? Jadi bersama dengan kita hari ini, kita sudah ada, kita punya brother Erwan. Assalamualaikum brother. Assalamualaikum brother. Dengar brother. Boleh dengar. Oke, boleh dengar brother. Oke, jadi brother, hari ini brother, kita berada di sini nih. Kita ini bukan mau kasih kondem kerajaan, tidak brother. Kita tidak kasih kondem kerajaan, kita tidak kasih jatuh kerajaan, tapi kita mau ketua menteri kita. Ada lagi menyapu di belakang. Kita mau ketua menteri kita brother, kita mau ketua menteri kita. Dia stake sama dia punya statement yang telah pun dikeluarkan pada 28 hari bulan itu brother, di mana dia telah bagi kelonggaran untuk operasi-operasi yang lain supaya boleh beroperasi. Betul kan brother? Ya, betul. Itu yang kita mau. Jadi jangan secara tiba-tiba kemarin pula stop. Jadi itu kita tidak mau. Bukan pasal apa, tapi pasal apa, kita mesti ada pendirian brother. Jadi apa mukadimah kau brother? Coba kau begitu pandangan kau brother. Macam mana? Oke, baik. Bagi pandangan saya, pernyataan atau statement yang dikeluarkan oleh ketua menteri kita semalam dan kemarin
bagi saya itu satu mekanisme ataupun inisiatif yang diambil oleh Kerajaan Negeri Sabah, satu tindakan yang baiklah. Sebab apa? Kita tidak boleh samakan. Kalau mengikut kumulatif, statistik jumlah keseluruhan jangkitan COVID di Malaysia ni, itu di Malaysia, tapi tidak boleh samakan di Sabah. Kita kena tengok banyak sudut, terutama dari Sabah. Mungkin setakat ni baru dalam 100 lebih lah, jadi tidak boleh samakan Sabah dengan di bahagian Semenanjung. Betul-betul. Jadi tindakan yang diambil ataupun kenyataan daripada Ketua Menteri itu menunjukkan menunjukkan kerajaan negeri Sabah sangat arif ataupun prihatin dengan permasalahan yang dihadapi oleh rakyat Sabah lah. Masa ini memang banyak kehilangan kerja dan sebagainya. Jadi kalau Sabah ataupun kerajaan negeri Sabah ikut dengan rentak ataupun SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan pusat, memang kita Raya Sabah akan teruklah bertambah teruk, lebih teruk daripada yang sekarang ni. Okey. Macam tu. Dan satu lagi pendapat saya tentang PKPD di sesuatu tempat. Okey, contoh pasir putih, kita petik daripada pasir putih baru-baru ni kena PKPD. Okey, dalam kawasan pasir putih itu dia luas, dia besar, banyak rumah, ramai penduduk. Jadi dalam taman tu ataupun kawasan pasir putih ni mungkin hanya dalam golongan 1-2 orang lah, 1-2 orang yang dijangkiti ataupun memang disahkan positif. Tetapi sebaik-baiknya bagi saya cadangan janganlah apa orang cakap terus kurung ataupun istiakan PKP di tempat tu. Sebaiknya kepada keluarga tu saja. Jadi yang lain tu masih boleh meneruskan urusan ataupun kehidupan seperti sedia kala lah. Jadi cuma kena pantau yang keluarga tu yang disahkan positif saja. Okey, jadi macam mana kau melihat situasi kemarin ni tuan? Kemarin tiba-tiba orang boleh minum tapi lepas tu kena alau, karena suruh keluar. Okey. Baik. Sebenarnya kemarin saya pergi bandar beli sarapan orang rumah lah, minta sarapan. Jadi saya nampak ada beberapa buah kedai dia buka susu meja. Sempatlah orang duduk kedai kopi, kopi-kopi sempat. Pada pagi kemarin lah. Jadi tidak sampai 2 jam kemudian kena tutup. Jadi banyak yang mengeluh, banyak yang tidak puas hati lah. Saya dengar ada kawan-kawan di bahagian Posang dalam grup kami ni, dalam grup family itu adalah yang apa orang bilang kena saman lah, apalah semualah kejadian macam tu. Jadi ini sangat bertentangan dengan statement yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negeri Sabah dan juga Persekutuan. Ini seharusnya tidak terjadi. Betul. Macam tu. Ini seharusnya tidak terjadi. Jadi maka itu kita rakyat Sabah, saya cadangkan, saya syorkan kepada semua rakyat Sabah untuk sama-sama kita bukan apa orang bilang, bukan membangkitkan kemarahan ke rasa tidak puas hati, tetapi kita menyokong statement yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negeri Sabah. Seperti yang saya kata tadi, tidak boleh samakan Sabah dengan Semenanjung, Sabah. Iya, betul. Ya, kita kena ikut statistik jangkitan di Sabah lah. Sekarang ni Sabah terkawal sebab rakyat Sabah ni apa yang kita tengok semua pun memang berpandukan kepada SOP ataupun ikut SOP macam tu. Iya, betul. Tapi yang pentingnya mesti kalau karena buka semua rakyat Sabah, kita mohon kepada rakyat Sabah agar patuhi segala SOP yang telah pun ditetapkan. Betul kan tuan? Kan? Betul. Itu yang perlu kita know. Okey, kita ada siapa lagi? Azrul Izam. Okey, mana kita punya berada Azrul Izam. Sekejap berada. Kita tengok dulu kalau ada kita punya berada Azrul Izam yang ada bersama dengan kita. Papa Zola Tawau pun ada muncul. Siapa yang ada bersama dengan kita lagi ni? Mari kita tengok dulu satu-satu. Kita tengok satu-satu. Oh, ramai sudah. Terima kasih berada semua kerana sudi bersama dengan kita pada pagi-pagi ini. Okey, biarpun ada yang aku kenal, ada yang aku tidak kenal, tapi terima kasih kerana join bersama dengan kita pada pagi-pagi ini. Terima kasih ya. Assalamualaikum semua. Salam sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, Papa Zola. Siapa ni? Papa Zola. Mana Papa Zola ini?
Okey Papa Zola. Cuba Papa Zola cuba bagi mukadimah dulu. Berkenaan dengan kita punya isu yang berlaku hari ini, di mana bukan hari ini tapi daripada kemarin lagi isu ini sudah berlaku, yaitu kita maukan supaya ketua menteri kita ini stick dengan dia punya statement yang telah dikeluarkan pada 28 hari bulan, brother. Okey. Jadi kita mau bukannya kita bercerita pasal politik, tidak, brother. Kita tidak mau. Kita mau supaya rakyat Sabah ini kita bangun bersama-sama untuk menyokong kita punya ketua menteri agar dia stick dengan dia punya statement 28 hari bulan dan jangan mengikut apa yang telah pun diarahkan oleh pihak di sebelah sana yang telah pun dikeluarkan di semalam. Bila kita baca berita, kita dengar berita bahwa semalam sudah ada juga keluar bahwa Sabah ini dia bilang tidak ikutan melawan lah, kira macam melawan lah orang bilang kan, dari sudut SOP MKN tu. Jadi apa cerita, brother? Coba brother bagi kupas sedikit. Sebelum tu kenalkan diri dulu, brother. Ada suara, brother? Coba suara. Sekejap, brother. Tidak ada suaramu ni, brother. Dah keluar suaramu ni sekejap, brother. Coba, brother. Kau saya nak suara kau tu, brother. Kau kasih on kau punya suara. Belum ada keluar, brother. Belum ada keluar. Lalu boleh ya? Okey. Brother. Alright, brother. Ini terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kenalkan diri saya lah. Saya Muhammad Zaki Heri Susanto. Okey. Anak Jati Tawau. Oh, right. Anak Jati Tawau. Orang Tawau sudah datang. Terima kasih orang Tawau. Orang Tawau ni kawan lama. Betul. Mama Kita tidak lah lupa. juga ini semua ni kan. Apapun keadaan dia memang kita lah putar-putar kita juga ini sebenarnya. Baiklah. Dalam konteks ini ya, saya rasa kita harus bertanggung jawab terhadap negeri kita sendiri. Betul. Kita memang sayangkan negeri Sabah dan saya pikir semua orang pun mempunyai perasaan yang sama. Betul. Jadi untuk itu barisan kepimpinan negeri Sabah ini, apapun ideologi politiknya, apabila dia menyentuh tentang hak, tentang keistimewaan, tentang manfaat yang boleh diberikan kepada negeri Sabah, saya pikir kita akan sentiasa bersatu di dalam fahaman dan juga menuju ke destinasi yang serupa. Iya, betul. Jadi, Setuju. dalam hal ini, apa yang dicadangkan oleh yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah itu sendiri amat baik. Ya, dia memberikan sedikit kelonggaran, ya, memberikan sedikit manfaat kepada kita kerana cadangan tersebut adalah disesuaikan dengan kadar ataupun jadual ataupun jumlah pesakit COVID yang melanda di negeri kita. Kerana keadaan di negeri kita tidaklah seteruk di setengah-setengah negeri. Yep. Jadi tidak wajar untuk kita ini dihukum sama rata. Betul, brother, betul. Betul. Ya, jadi dalam hal ini saya pasti apa yang menyebabkan beliau juga mengeluarkan kenyataan sebegitu rupa adalah disebabkan oleh nasihat daripada jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sabah yang dipengerusikan oleh yang berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri SKN, ya, SKN kita. Jadi SKN mempunyai tanggungjawab yang berat untuk memberikan nasihat yang tepat ya kepada Ketua Menteri sebelum Ketua Menteri mengisytiharkan sesuatu perkara. Betul. Dan dalam masa yang sama di pihak Kerajaan Pusat pula, saya pun tidak fikir juga Perdana Menteri kita pun mempunyai masalah. Saya mungkin secara bercakap secara jujur ya. Ya, betul. Saya tidak fikir Perdana Menteri kita itu mempunyai masalah untuk berfikir. Beliau itu pun saya rasa tidaklah sezalim mana untuk mentidakkan apa yang dicadangkan. Ya, betul. Cuma barangkali ada prosedur tertentu yang tidak dipatuhi. Mungkin prosedur penyampaian, prosedur yang berkaitan dengan puncak kuasa. Jadi itulah yang dianggap sebagai tidak mematuhi peraturan yang sedang berjalan. Itu pandangan saya. Ya. Jadi dalam masa yang sama, saya mengharapkan Ketua Menteri kita meneruskan juga apa bentuk cadangan yang telah pun dilontarkan dan kalau boleh ditambah lagi. Betul. Ada benda-benda yang perlu lagi kita tambah. Betul. Selain daripada kita hanya menjadi pak turut ataupun bersedia untuk menerima segala kekangan yang ada. Saya pikir itu perlu. Ya, kita ketepikan soal politik. Iya, betul. Kita bukan ahli politik. Saya sendiri pun sekarang pun bekerja dengan pihak yang berkaitan. Jangan jadi ahli politik dalam hal-hal yang untuk boleh membawa kebaikan kepada negeri kita.
Jadi itu pandangan awal saya lah sebelum kita pergi jauh. Yes, betul. Itu dia pandangan daripada kita punya saudara Zaki daripada Tawau. Jadi memang betul apa yang dikatakan oleh beliau, bahwa kita perlu stick, Ketua Menteri perlu stick dengan dia punya statement. Itu yang kita perlukan, kan betul kan, brother? Jadi supaya kita boleh sama-sama. Pasal apa? Sudah keluar statement. Bila sudah keluar statement, maksudnya itu bukan calang-calang. Statement sudah keluar, bukan dia sendiri. Maksudnya bila statement sudah keluar, dia sudah berbincang dengan dia punya jawatan kuasa untuk mengeluarkan perkara tersebut. Ndak kan boleh di cancel balik, betul kan? Itu masalah yang timbul. Kalau belum keluar statement, itu lain cerita. Betul kan? Ini sudah keluar ini sudah keluar statement, orang sudah ready, orang sudah pergi beli barang, peniaga-peniaga restoran sudah, orang bilang awal pagi sudah keluar, pergi beli daging, ikan apa semua, prepare semua sudah ready untuk makan tengah hari orang. Tiba-tiba tengah hari karena suruh tutup kedai. Macam mana kan? Tapi saya tengah hari kemarin saya sudah makan di kedai pun. Dengan saya ini pergi ke kawasan Morotai, Morotai besar. Saya dengan bangganya, dengan senang hatinya telah duduk makan di luar. Duduk di dalam kedai, duduk satu meja 2 orang. Ya. Meja sebelah pun kami rapatkan sedikit lah, bukanlah bilang terlalu rapat, tapi rapatkan sedikit. Kenapa? Adalah kerana kita rasa gembira. Ya, kita dapat hidup kembali seperti cara yang sebelum inilah, ya, walaupun mungkin bilangannya sedikit kurang, dan turut merancang untuk makan malam di luar. Tapi rupa-rupanya panas, orang bilang panas yang ada hujan. Sirami hujan yang lebat pada sebelah senjanya. Iya, jadi terima kasih brother. Kita cari lagi siapa rekan kita lagi yang ada lain di sini. Saidi. Zaini. Mana itu brother Zaini? Itu mana brother Zaini? Mana? Brother Zaini. Halo brother. Tuan. Boleh dengar tuan, boleh dengar. Kenalkan diri dulu brother. Ini kita punya rakan juga ini. Boleh dengar tapi suara boleh nampak sudah. Oke sudah brother. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada rakan-rakan yang ada bersama kita pada pagi ini. Dan terima kasih juga kepada Syok FM. Tuan. Saya pun tuan tiba-tiba bila membuka handphone dan nampak segmen pada pagi ini macam bersemangat. Jadi apapun sama juga pandangan kita macam rakan-rakan yang lain tu. Kita menyokong ketua kita yang berada di negeri kita. Yes, betul. Kita beranggapan apa yang diluntarkan, apa yang dikeluarkan oleh Ketua Menteri kita itu adalah satu yang sudah difikirkan. Iya, betul. Satu perkara yang sudah difikirkan, satu perkara yang sudah dianalisa. Lagipun bukan keputusan seorang, Wak, kan? Bukan keputusan seorang. Jadi kita sebagai rakyat biasa, merahin di bawah, orang yang paling di bawah. Iya. Jadi kita merasakan apabila melihat saudara-saudara kita yang berniaga lah. Kalau saudara DJ kita iskat tambola berjalan lah. Ini minta maaf, saya berjalan lah daripada Bengawan menuju ke Kota Kinabalu. Kita nampak macam mana gerai-gerai makan yang terkesan dengan keadaan sekarang ini. Bukanlah kita mau melanggar SOP apa tidak, tapi kita kesihan. Dan apabila mendengar berita yang mengembirakan kemarin, semua senang hati. Saya dah sempat makan lah, tapi saya sempat melihat gerai-gerai dan restoran-restoran yang ada di kampung. Saya orang kampung, tuan. Biasa, jadi saya hanya meraun kampung dan bila melihat tiba-tiba bila dorang mendengar berita apa semua, tutup balik. Perbelanjaan dorang sudah keluar untuk modal seharian apa semua. Jadi memang itulah yang menjadi kita terasa siapalah juga kita mau menolong, kan? Ya, betul. Kita cara kita untuk menolong, kita makan saja di gerai. Benar. Kalau kita makan terus tuh. Itu cara saja kita untuk menolong. Kalau masakannya sudah sekarang ini kita merayu lah. Rezeki. Kita merayu kepada kerajaan negeri ni. Ketua kita, Ketua Menteri yang berhormat Datuk Azizi, teruskan. Tapi kita patuh dengan SOP yang ditetapkan oleh MKN.
kita teruskan. Okey, itu saja sebagai orang mula-mula. Okey, teruskan. Okey, terima kasih. Terima kasih. Saudara Zaini daripada Kimanis. Okey, kita daripada Tawau sudah ada, daripada Kimanis sudah ada, daripada Pinampang sudah ada. Mari kita tunggu siapa lagi yang ada bersama dengan kita pada pagi ini. Siapa lagi? Siapa lagi yang belum ada nih? Banyak. Coba masuk. Siapa yang mau masuk? Coba begitu masuk. Kasih elo dulu. Saudara SK Tambola, ya. Boleh saya tanya akan di Tawau kah? Boleh. Boleh. Tidak ada masalah. Buka saja. Okey, kepada rakan-rakan di Tawau, ini apa pandangan rakan-rakan bila melihat anak-anak watan Sabah berniaga dengan begitu bersemangat untuk menyara hidup keluarga, tiba-tiba perkara ini berlaku. Ini perlu saya menjawabnya lah ya. Ya, silakan. Anak watan Tawau lah. Dan saya sendiri merupakan ahli majlis tertinggi di dalam gabungan persatuan penjajah dan peniaga kecil negeri Sabah. Ngam betul kita ini, ngam. Saya pikir saya wajar untuk menjawab lah hal-hal begini. Dan saya harus menjawab daripada perspektif sebagai seorang penjajah dan peniaga kecil lah. Ya. Memang pastinya apabila diberikan satu ruang untuk kita berniaga dan meneruskan penghidupan dengan cara yang lebih senang, lebih mudah, ya berbanding dengan sekatan yang sedang berlaku, pasti saja semua pihak akan senang hati dan gembira untuk meneruskan penghidupan dengan cara itu. Apabila sudah menerima satu pemakluman yang dikeluarkan oleh pihak yang mempunyai kuasa-kuasa eksekutif, pihak-pihak penjajah dan peniaga kecil ini menganggap ia satu ruang yang sangat baik, ya, dan juga bolehlah meringankan beban yang sedang ditanggung. Ya. Jadi dalam hal ini apabila ada saran untuk ianya ditarik balik, ada arahan untuk ianya ditarik balik, itu adalah satu tamparan yang sangat hebat, sangat besar, kerana mungkin saja peniaga-peniaga kecil ini telah pun menggunakan wang simpanan mereka untuk membeli keperluan-keperluan perniagaan yang dirancang untuk diniagakan pada keesokan harinya. Jadi itu keadaan merupakan satu kesulitan yang amat berat. Mungkin pada setengah-setengah orang RM100 itu kecil. Mungkin pada setengah-setengah orang RM100 itu tidak mempunyai makna. Tapi kepada peniaga-peniaga kecil, RM100 itu adalah modal yang besar. Jadi kita harus fikirkan dan ingat, itulah keperluan yang harus kita harus kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Itu pandangan saya daripada Tawau. Okey, Saudara Zaini, terjawab sedikit. Okey, terima kasih. Satu lagi Tuan, sebagai pengurusi penjajah di daerah Tawau, adakah sebelum ini para penjajah ini menikmati segala bantuan lah daripada pihak kerajaan? Silakan Tuan. Okey, saya sebenarnya dulu memang saya pengurusi lah, tetapi selepas satu tempoh apabila saya menjawat jawatan tertentu di dalam perkhidmatan kerajaan, maka saya lepaskan jawatan pengurusi itu kepada rakan saya, dan sekarang saya menjadi ahli kehormat lah di dalam persatuan tersebut, tetapi dilantik pula di peringkat negeri sebagai ahli majlis tertinggi. Ya, saya bukan pengurusi, untuk makluman awal lah, saya bukan pengurusi daerah Tawau, tapi mempunyai rakan-rakan yang ramai lah yang berniaga ni. Baik, dari segi bantuan, sebenarnya saya dipahamkan bantuan tersebut berjalan sesuai dengan lesen perniagaan yang ada. Memang betul, mana-mana yang mempunyai lesen perniagaan yang sah, mempunyai akaun perniagaan yang sah, dia mendapat prioriti untuk menikmati bantuan-bantuan yang dicadangkan ataupun yang dihulurkan oleh pihak kerajaan. Cuma lagi sebagai anak kecil, ya, semut kecil yang ada di dalam daerah Tawau, memang kita mengharapkan selain pada mereka-mereka yang mempunyai lesen, sepatutnya siapa saja yang berniaga pada waktu ini dalam keadaan yang sukar ini haruslah dibantu. Jangan hanya memikirkan mereka yang punya lesen untuk dibantu, tapi mereka yang tidak punya lesen juga dalam keadaan yang sukar. Sama, kesukaran itu sama. Bantulah dengan apa cara sekalipun, mungkin saja ianya disalurkan melalui, selain daripada Majlis Perbandaran Tawau itu sendiri, mungkin melalui ketua kampung ataupun melalui apa sekarang ni, Jawatan Kuasa Keselamatan yang dulu JKK ni. Saya pun tak berapa tahu perkataan
perkataan ringkasnya sekarang. Jadi mungkin boleh disalurkan melalui bantuan itu melalui mereka. Kerana mereka ini menjadi agen kepada kerajaan untuk terus kepada rakyat. Ya, bantu. Kita perlu bantu rakyat yang dalam keadaan susah sekarang ini ya. Jadi dalam keadaan yang susah ini, saya pikir tindakan pihak kerajaan khususnya yang amat berhormat Ketua Menteri mencadangkan sesuatu adalah satu yang amat baik. Ya, amat baik dan perlu diteruskan. Saya kembali lagi kepada yang asal tadi, kita harus menyokong dasar ini, cadangan ini, dan jangan kita berganjak daripada apa yang telah pun dikeluarkan. Nah, saya pikir itulah. Terima kasih. Okey, Saudara Zaini. Halo. Okey, jadi mari kita bersama dengan rakan kita yang lain lagi. Siapa yang mau masuk? Mari masuk. Kasih hello saja pasal kita open kita punya link ni sebenarnya untuk orang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jadi kita tidak fokus kepada tertentu orang, cuma kita open. Sebab itu kita bagi link kita ini kepada semua orang supaya orang boleh masuk untuk bersuara sebenarnya pada hari ini, supaya mengambil peluang untuk kita bersuara sebagai seorang rakyat Sabah lah orang bilang kan, yang begitu prihatin. Bukannya orang bilang kita mau kasih kondem, tidak. Kita bertujuan kita di sini ialah kita ingin mendapatkan sokongan daripada orang-orang kita ini, orang-orang kita di seluruh Sabah ini agar menyokong statement Ketua Menteri kita. Betul kan, Cikgu? Saudara Zaini? Memang betul. Macam statement yang daripada Tawawa itu tadi kita nampak juga pengurusan. Betul. Kita nampak pengurusan kerajaan negeri itu ada. Jadi bagilah kami sikit kepercayaan untuk kami mengurus negeri ini. Kan kami, pemimpin kami mengurus negeri ini. Macam pemimpin pula Goging. Bukan melawan kan, bukan melawan enggak, tapi berbagi peluang. Betul kan? Okey, jadi siapa ada di sana lagi tu? Coba berada Mas Ri. Kamarul, mana Kamarul tu? Tuan Kamarul mana dia? Tuan Kamarul, coba kasih yes lo. Tuan Kamarul. Okey, assalamualaikum tuan. Salam. Okey Tuan Kamarul, cuba kenalkan diri dulu Tuan. Kita santai-santai kita hari ini Tuan. Jangan terlalu stres Tuan. Kita tidak mau stres ini. Kita mau yang santai-santai. Pasal kita punya pun slot memang kita macam begini lah ni. Saya adalah nama saya Kamarul Bahari bin Mansur. Okey Tuan. Saya adalah Setiausaha Agung MTUC. Okey, Setiausaha Agung MTUC. Indonesia. Okey. Ini Tuan Kamarul ini. Mewakili Sahabat juga nih, sahabat kalau begini nih. Okey, saya dapat maklumat ini daripada kawan-kawan yang minta kita tengok dan kita lihat link ni untuk bagi sokongan lah. Okey. Sebenarnya 2 hari lepas saya MTUC ada keluarkan kenyataan. Kenyataan akhbar bahawa kita mohon kerajaan mengikut kaedah yang diguna pakai oleh kerajaan negeri Sabah. Okey. Dalam kenyataan tersebut saya mengatakan bahawa sepatutnya kerajaan membuat penilaian terhadap setiap negeri tersebut. Tengok pada keadaan kes positif pada negeri tersebut. Dan jika negeri tersebut kadarnya kurang, sepatutnya memberi kelonggaran kepada sektor ekonomi untuk beroperasi. Dan MTUC berpandangan bahawa pekerja-pekerja sekarang dalam keadaan yang susah, dalam keadaan untuk mencari rezeki. So kita minta kerajaan membuka sektor-sektor ekonomi di tempat-tempat di negeri-negeri yang kadar jangkitan mereka rendah. Dan kita menyokong, saya nyatakan dalam kenyataan akhbar bahawa MTUC menyokong kaedah yang diguna pakai yang telah dibuat oleh Ketua Menteri Sabah. Okey, terima kasih Tuan. Kerana itu satu kaedah untuk membantu rakyat. Tapi malangnya hari ini saya dengar saudara ada beritahu bahawa perkara itu telah ditarik balik. So, jadi MTUC pandangan semua apa-apa kaedah yang ketua negeri untuk membuat keputusan adalah
berpandukan kepada pengetahuan, berpandukan kepada data yang ada pada negeri tersebut. Jadi kita rasakan itu ialah satu yang boleh diguna pakai sepatutnya. Jadi kita mohon jugalah kepada kerajaan untuk membenarkan mengikut negeri masing-masing, iaitu tengok jangkitan positif pada negeri masing-masing. Kalau negeri yang jangkitannya tinggi, wajarlah untuk dibuat sekatan-sekatan yang sewajarnya. Tapi bagi negeri-negeri yang memang, contoh negeri-negeri Perlis kosong, Perlis siap. kosong dia punya jangkitan. Tapi terpaksa ikut dengan peraturan ini. Jadi saya rasa tak adil lah bagi rakyat di negara sana yang memang kosong, dah 2-3 hari yang kosong, tapi tidak dibenarkan untuk berniaga dan mencari rezeki. So kita MTUC pandangan lebih baik berpandukan kepada negeri masing-masing. Yes, betul. Dan turunkan kuasa itu kepada negeri. Negeri masing-masing. Betul. Itu pandangan. Pasal kita tengok keadaan sekarang ni makin teruk. Dan pekerja-pekerja pun dalam keadaan tertekan oleh kes-kes yang bunuh diri dan sebagainya semakin meningkat. Kita pun terkejut lah dengan keadaan tersebut, dan kita MTUC sekarang ni sedang merangka beberapa perkara lah untuk kita minta dan kita desak lah kerajaan untuk memberi keutamaan, memberi kelonggaran kepada pekerja-pekerja yang memang dalam keadaan yang susah. Dan kita pun MTUC sedang berbincang dengan contohnya hari ini dengan KWSP. Kita akan buat mesyuarat dengan KWSP untuk macam mana kaedah pengeluaran air citra. Dan kita juga masih berpandangan bahawa kerajaan perlu membantu pekerja, bukannya pekerja membantu pekerja. Pasal duit yang diguna pakai oleh yang dikeluarkan daripada air citra itu adalah duit pekerja. Dan kita mohon dalam kenyataan kita MTUC adalah kita mohon kerajaan memberi bantuan RM1,200 sebulan kepada keluarga yang terkesan dengan PKP ini, bukannya mengambil duit tabung, pecahkan duit tabung sendiri. Itu kita masih berpegang dengan kenyataan itu, dan kita mohon kerajaan membantu. Dan beberapa perkara lagi yang kita akan bekerjasama dengan ahli-ahli kesatuan untuk mendesak perkara ini, contoh pembukaan ekonomi, longgarkan ekonomi dibuka, kerana kita risau kepada pekerja-pekerja yang contohnya macam gunting rambut, hotel, apa lagi, tukang jahit dan sebagainya. Ini yang memang secara langsung terlibat dengan PKP ini, dan mereka-mereka inilah yang terkesan. Di Semenanjung, saya dah berbincang dengan kesatuan pekerja-pekerja hotel, bar and restaurant. Mereka mengatakan mereka majoriti dan 70 ke 80% mereka terkesan. Apabila betul. Kerajaan mendengar rintihan pekerja, mendengar rintihan rakyat bahawa keadaan kita adalah sukar, dan minta semua pegawai-pegawai turun ke padang untuk melihat sendiri. Betul. Apakah ini wajar dibuat, kerajaan buat sekarang ini adalah wajar ataupun tidak. Kita sokong bahawa SOP itu diperketatkan, tapi biarlah kelonggaran diberikan kepada sektor-sektor ekonomi yang teruk terkesan. Letakkan SOP. Letakkan SOP, tapi ekonomi itu boleh diberikan kepada pekerja-pekerja yang bawahan. Jangan fikir kepada sektor-sektor yang besar saja pada
industri-industri yang besar. Tengok juga industri-industri yang kecil ini. Okey tuan. Tuan memandangkan tuan sudah menyentuh berkenaan dengan pekerja-pekerja hotel dan sudah pun berbincang dengan Setiausaha Pekerja Hotel di Semenanjung. Jadi kita nampak bahawa pekerja hotel ni adalah yang antara sektor yang paling terjejas. Betul kan tuan? Ya. Yeah. Okey, jadi bila kita nampak begitu tuan, bantuan ni tuan, sebenarnya bantuan. Bila kita nampak bantuan, tidak ada pun bantuan yang disalurkan kepada pekerja-pekerja ni tuan. Cuma disalurkan kepada pihak majikan. Sebab itulah MTUC berpendapat dan kita beri kenyataan kepada media sebelum ini bahawa kalau saudara tengok dalam kenyataan kami daripada MTUC, kita minta kerajaan memberi bantuan sebanyak RM1,200 kepada semua pekerja. Ya, pekerja-pekerja. Ya, betul. Itu yang kita minta. Pasal itu adalah tanggungjawab kerajaan untuk membantu rakyat. Jadi bukannya rakyat memecahkan tabung. Bukannya pekerja memecahkan tabung sendiri. Okey. Sehingga sekarang kita berpegang pada kerajaan perlu memberi sebanyak RM1,200 sebulan. Okey tuan, mudah-mudahan tuan. Terima kasih tuan. Terima kasih atas tuan punya sokongan terhadap kami di Sabah ini, atas sokongan statement Ketua Menteri kami itu tuan. Terima kasih tuan. Okey. Menyokong itu kenyataan itu. Pasal itu adalah satu kaedah untuk menolong pekerja-pekerja lah. Secara tak langsung, kerana pekerja boleh mencari rezeki dengan kaedah masing-masing. Ya, betul tuan. Okey tuan. Alright, terima kasih tuan. Terima kasih Tuan Kamarul yang sudi bersama dengan kita. Dari mana tuan? Dari mana tadi? Saya Setiausaha Agung Kesatuan Pekerja. Asal tuan, asal. Ya, Kongres Persatuan Pekerja Malaysia, MTUC. Ya, asal tuan, asal daripada mana? Asal saya sekarang ni di Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Okey, terima kasih saudara kita daripada Negeri Sembilan. Bayangkan orang-orang Sabah, orang Negeri Sembilan datang join sama kita untuk sokong Ketua Menteri kita. Kita punya statement Ketua Menteri. Terima kasih tuan kerana sokongan tuan ini. Jadi Tuan Zaini, Tuan Zaki, Tuan Irwan, kalau ada pertanyaan boleh sampuk saja, ataupun ada rakan-rakan yang lain yang ingin menyampuk, boleh menyampuk, tidak ada masalah. Okey. Jadi siapa lagi yang ada bersama dengan kita ni tuan? Azman Dimilian, mana? Ucapkan terima kasih kepada Tuan Kamarul kita lah atas kesediaan untuk menyokong saranan yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah. Iya, betul. Jadi kalau beliau berada di luar sana, di Semenanjung, seberang laut sana, boleh menyokong saranan seperti ini. Iya, betul. Kenapa kita sebagai anak watan negeri Sabah sepatutnya tidak menyokong saranan yang sama? Iya, betul tuan, betul. Karena ia adalah untuk kebaikan semua. Iya, bukan memilih-milih lagi. Kalau Yes. dalam hal tersebut, semua pihak akan mendapat manfaatnya. Bukan hanya tersasar kepada golongan tertentu. Ya, kelonggaran yang diberi itu adalah untuk kebaikan semua. Iya, Jadi betul. perlu diingat, saya bukan berpolitik dalam hal ini, adalah untuk menjaga kebajikan dan juga kesejahteraan hidup rakyat Sabah. Itu saja yang saya mau tekankan. Okey tuan, terima kasih tuan. Tuan apa? Kita ada Tuan Nazman. Tuan Nazman, mana Tuan Nazman? Tuan Nazman. Assalamualaikum tuan. Assalamualaikum. Assalamualaikum, jelas ya? Okey, Tuan Nazman. Suara sudah dengar. Sekarang kita Suara dengar. Suara sudah dengar nih. Tinggal kita mau set kau punya muka sih lagi mau kasih keluar. Okey, nampak sudah handsome boy kita sudah keluar. Okey tuan, kenalkan diri dulu tuan. Kenalkan diri dulu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam Sabah tanah airku kepada semua penonton sidang live kita pada pagi ini dan khususnya kepada semua anak-anak Sabah di mana saja anda berada. Pertama sekali saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi meluangkan sedikit masa untuk saya orang bilang bercicak santai-santai dalam program bagi saya tajuk yang sangat hebat, sangat fantastik. Anyway, nama saya Azman bin Badid. Saya adalah pengusaha kecil-kecilan sahaja yang terimpak daripada situasi ini. Dan saya sebenarnya bersama dengan kawan-kawan bila hal ini berlaku, kita orang kata syok kan. Jadi di sini saya akan sentuh 3 poin ya. Pertama sekali kondisi kita sekarang. Yang kedua iaitu kesan daripada perkara ini berlaku iaitu double statement ini.
Dan yang ketiga mungkin beberapa solusi yang patut diambil lah. Okey, pertama sekali kondisi kita kena ingat, kalau cerita pasal rakyat, memang kita berada dalam disaster. Maknanya tidak ada satu rakyat sekalipun yang orang bilang apa ini tidak terkesan dengan pandemik ini. Jangan kata nasib saja orang bilang apa ni, kita orang-orang Sabah ni kita masih menjaga adab lagi. Kita nampak lagi orang bilang ada cakap-cakap yang kurang ajar, yang memaki kan. Sebab itulah kita proud menjadi Sabahan. Tapi orang bilang betul jugalah kesabaran itu ada hadnya. Cuma sekarang ni kita saya tidak menyentuh tentang orang bilang apa ni tentang bantuan ke apa dan sebagainya. Tapi saya menyentuh lebih kepada itu. Iaitu saya melihat maruah dan integriti anak-anak Sabah kerana cakap pemimpin mereka macam dipertikaikan. Okey, macam dipertikaikan. Sebab apa? Yalah, coba kita bayangkan kalau kita di Sabah ini, siapa lagi yang patut kita respect? Betul. Siapa lagi orang bilang cakap yang harus kita follow? Dan kalau dibuat undian, percayalah. Kalau buat undian, cakap pemimpin daripada seberang sana dengan pemimpin di sini, di anak-anak Sabah, saya believe orang bilang paling-paling tidak pun jatuh pun 95% akan menyokong suara pemimpin anak-anak Sabah. Sebab saudaraku, para penonton yang dikasih sekalian, kita tahu situasi kita. Betul tak? Ibarat dalam rumah lah, Wak, kan? Yang tahu rumah tu dumbungnya bocor ataupun tidak, kita tu sendiri. Dan saya yakin dan percaya ahli jawatan kuasa Majlis Keselamatan yang telah dibuat menangani COVID di Sabah ini terdiri dipimpin oleh orang-orang yang berkapabiliti. Ya, bijaksana. Orang-orang yang ada integriti. Okey, orang-orang yang orang bilang mereka ada tim-tim yang kita yakin dan percaya mereka telah membuat research. Mereka telah membuat analisis. Walaupun ada suara-suara sumbang, tapi orang di luar tidak tahu apa yang berlaku di pejabat di sana. Orang pun tidak tahu bagaimana mereka bekerja. Tapi persoalan Okey, teruskan. Yang siap kalau ada. Ya, Tuan. Tuan Azman, orang luar tidak tahu yang kita makan ambuyat. Betul. Jadi sekarang ni persoalannya pula kan, kalau lah macam contohlah, jangan kata CM ni bukan sekadar pemimpin kita, boleh dikatakan sekarang ni dia lah bapak kita, kan? Jadi kenapa saya yakin dan percaya sidang ini kita buat sebab kita rasa tidak puas hati. Cakap bapak kita ni pertikaikan. Betul, Tuan. Sokong. Kita rasa tidak puas hati. Kenapa bapak kami tidak pandai? Kenapa abang-abang, kakak-kakak yang terlibat dalam membuat SOP yang telah dipilih dalam orang kata apa ini ahli jawatan kuasa ini tidak mempunyai kredibiliti? Apakah fasilitas kami kurang di sini? Dan apakah kami di sini gagal menangani krisis COVID? Apakah daripada indikator yang ada, krisis yang sebelum ini beribu-ribu orang boleh turun, itu bukan menjadi satu bukti bahawasanya orang Sabah mampu berdikari menangani dan memerangi masalah COVID ini. Okey, ini secara umum ya. Yang kedua, kita juga tahu kondisi pada kita menghadapi krisis politik. Ini kita sedang maklum, baik negeri ataupun di Malaysia. Jadi sekarang ni kita pohon kepada Ketua Menteri Sabah, jangan sampai orang bilang apa ini, biarlah orang-orang politik itu hilang keyakinan kepada anda. Kan? Itu okey. Tapi jangan sampai rakyat Sabah hilang keyakinan. Betul. Anda. Kami sayang, kita sebagai anak Sabah. Sebab itu mari sama-sama kita pertahankan apa yang patut. Kita sebagai usahawan kenapa perlunya orang bilang restoran ini, saya bukan pengusaha restoran, tapi ramai kawan-kawan yang buat restoran. Jangan kita menganggap bahwa restoran ini hanya kedai makan sahaja. Bila restoran ini beroperasi, para nelayan akan hidup. Betul? Bila restoran ini beroperasi, para petani akan hidup. Dan peruncitan akan berjalan. Dan kepada kita yang freelance ni apa semua, bolehlah meeting-meeting bisnes dan sebagainya. Betul lah. Dan benda ini pun kalau kita tengok, mengikut kajian lah. Kita orang bilang dalam perbincangan yang sebegini kita perlukan fakta, bukan sekadar emosi tapi rasional. Okey, jadi fakta dan rasionalnya, berapa kluster restoran yang ada di Sabah?
dibanding dengan beberapa kluster-kluster yang lain. Jadi ini satu orang bilang ini satu perkara yang perlu diperhatikan. Cumanya saya lebih kepada integriti lah, kan. Jadi maknanya kalau di saya rasa Anda tahu, kan, tiba-tiba orang bilang sebab itulah banyak yang istilah flip-flop dan sebagainya. Jadi sebab apa? Bagi kita sebagai orang Sabah melampau sudah ini, kan. Perlu kita bersolidariti kepada kepimpinan yang ada. Kita bukan orang politik, tuan-tuan, kan. Tapi kita ada suara rakyat kita. Lepas itu, yang kedua, dari segi kesan yang saya katakan tadi, kan, apa yang kita melihat seolah-olah orang di Semenanjung tidak melihat bahawasanya tidak ada tim yang berkredibiliti di sini. Okey? Bahwasanya setiap fakta, detail kajian yang dibuat ini bukan dibuang ke longkang, bukan dibuang di sampah, tapi di KIV sahaja. Kita kena follow di sana. Jadi apakah orang bilang komunikasi antara jawatan kuasa penyelaras COVID di Sabah ini tidak cantik komunikasi dengan di Kuala Lumpur. Sebab bagi kita lah, kita sebagai orang kampung-kampung, tuan, kita pun ada grup WhatsApp, betul kan? Ya, betul. Setiap apa-apa keputusan apa semuanya kan dibincangkan dalam grup dan sebagainya. Ya, kan? Sah tu kan. Jadi kalau lah ini kita just predict saja, menjangkakan. Mungkin dua orang ini ada grup WhatsApp, kan? Dan yang kedua mungkin orang bilang ada krisis-krisis dalaman yang kita tidak tahu, dan ataupun tekanan dan sebagainya lah. Jadi sebagai solusi lah penutup mukadimah saya pada pagi ini, pertama sekali kita berharap kepada kuasa eksekutif yang ada di Sabah ini agar perkara ini tidak berlaku lagi pada masa akan datang. Pertama sekali baiki komunikasi dengan pihak-pihak yang berkaitan. Yang kedua, jangan dulu bagi statement yang benda ni belum ada clarification kepastiannya, kan. Sebab ini akan orang bilang memalukan kita sendiri juga, dan sekadar memalukan kuasa eksekutif di kalangan orang-orang Sabah, pimpin-pimpin kita di Sabah. Tapi sebagai anak Sabah, rasa kita geng. Ya, betul. Itulah aku yakin bila tuan cakap tadi itu kan semalam lagi, ya bilang ngami ni tahu topik ini macam orang bilang macam tidak ada pula orang-orang yang non-political voice ini yang bersuara. Ya, itu kita tunggu itu, tuan. Ya, kan. Jadi itulah saya berharap Siuk FM ini akan menjadi satu suara yang besar, okey? Bermula pada hari ini untuk menyuarakan pendapat-pendapat. Sebab apa? Pada kita berharaplah tidak ada pihak yang orang kecil hati dengan perbincangan kita pada pagi ini. Apatah lagi kita berada dalam negara yang demokrasi, jadi mana sebagai negara demokrasi, sistem demokrasi, kita berhak meluahkan pendapat, meluahkan suara kita. Ya, apatah lagi sini pada hari ini tujuan kita ini memang untuk menyokong statement itu perlu dikekalkan dan perlu diperhalusi lagi. Cumanya mungkin mereka kena perbaiki lagi komunikasi yang yang lebih baik daripada Kuala Lumpur. Dan yang ketiga juga kan, data-data itu saya ingatkan perlu diperluaskan lagi ke peringkat-peringkat daerah ataupun berbincang dengan NGO kan. Sebab kadang-kadang orang bilang suara daripada society ini sangat penting kan. Sebab orang bilang mana mungkin kita boleh judge nelayan kalau kita tidak tanya siapa orang nelayan. Betul lah kan. Jadi sekurang-kurangnya agar setiap solusi yang dibuat itu sampai ke matlamatnya. Jadi sekali lagi lah, bagi saya ini merupakan satu integriti. Saya melihat lebih kepada integriti kepimpinan yang ada di Sabah. Biar orang politik hilang kepercayaan kepada para pemimpin. Jangan sampai rakyat anak-anak Sabah ini hilang kepercayaan kepada setiap sabda orang politik ini. Okey, tuan-tuan. Okey, terima kasih. Itu dia Tuan Azman kita dari rugi kan kalau rakyat Sabah tidak dibagi dibagi keistimewaan, disokong, sedangkan kita menyokong orang. Okey. Jadi kita kena apa? Kita kena hormat kepada ketua kita. Betul.
Okey, itu dia daripada Tuan Zaini, dan tadi kita sudah mendengar daripada Tuan Azman daripada Kota Kinabalu di mana dia bercerita berkenaan credibility pemimpin. Macam mana tu Tuan Zaini? Pandangan. Cuba bagi komen dulu sikit. Bagi mana Zaki tu? Zaki ada. Zaki, mana Zaki? Kalau mau bagi pandangan Zaki macam mana credibility? Saya memang tertarik dengan apa yang dikatakan oleh saudara Azman kita tadi lah. Memang benar seperti mana yang diperkatakan ya. Jadi dalam masa yang sama saya coba untuk membawa kita semua untuk mengetahui bahawa sebenarnya kita ada dua jawatan kuasa ataupun dua identiti yang harus kita pahami. Yang pertama adalah Majlis Keselamatan Negeri. Majlis Keselamatan Negeri ini diketuai oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah sendiri. Dalam masa yang kedua, kita juga ada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah ini diketuai oleh Setiausaha Kerajaan Negeri, SKN kita. Jadi apa-apa yang berkaitan dengan keadaan kita sekarang di era-era pandemik COVID-19 ini, dia biasanya akan dimesyuaratkan dan diputuskan di dalam Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah. Selepas saja dia dibincangkan di peringkat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah masing-masing. Jadi dalam aspek ini, saya yakin dan percaya Ketua Menteri Sabah, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah mendapat nasihat, mendapat cadangan, mendapat idea daripada pihak Jawatan Kuasa Pengurusan Negeri Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah sebelum mengeluarkan apa-apa kenyataan. Jadi dalam masa yang sama juga saya yakin dan percaya juga sebagai seorang pengurusi di Majlis Keselamatan Negeri, beliau juga ada penasihat-penasihat tersendiri di dalam jawatan kuasa tersebut. Karena bukan calang-calang yang menganggotai majlis tersebut, kedua-dua majlis ini. Jadi dalam hal ini saya setuju dan sekata dengan saudara Azman mengatakan apakah idea ataupun buah fikiran daripada orang-orang Sabah ini, khususnya pemimpin kita ini, dianggap sebagai sampah ataupun dianggap sebagai sesuatu yang tidak mempunyai nilai. Itu persoalannya. Yang kedua, adakah orang di luar rumah itu lebih memahami masalah yang berlaku di dalam rumah? Jadi dari awal pun saya sudah bagi tahu, yang kita selama ini tidaklah seteruk daripada berbanding dengan beberapa negeri lain di Semenanjung. Betul. Itu kenyataan, itu fakta. Dan kalau dikatakan di perlis itulah dikatakan kosong, kenapa perlu dihukum benda yang sama? Saya pikir karena mungkin dia berada di tanah yang sama, maksudnya di lingkungan yang sama, bersebelahan dengan negeri-negeri lain. Jadi mungkin itu kekhawatirannya. Yang di peringkat kita ini saya pikir kita berada di kawasan yang lain, berbeza tempat. Jadi perlulah difikirkan. Kalaupun bilang oke lah, baiklah. Kalau kita mau lebih mendalami, mungkin negeri-negeri yang yang ada nih, kalau sudah dalam keadaan-keadaan seperti kita, kalau tidak mau dibuka untuk semua, tengok lagi mana pula daerah yang kecil, yang kecil bilangan case-nya. Itu pun lebih adil sebenarnya untuk berlaku begitu. Tapi mungkin dia lebih banyak kerja yang perlu dibuat. Jadi untuk lebih overall, lebih bersifat kolektif, sepatutnya benda-benda yang diputuskan ini haruslah mengambil kira suara mereka yang berada di tempat-tempat tersebut, lokaliti tersebut, tanpa sebarang birokrasi yang terlalu ketat. Kalau terlalu memikirkan tentang masalah komunikasi, birokrasi, sampai bila-bila kita akan jadi basi. Itu saya cakap. Terima kasih banyak. Oke, terima kasih pandangan daripada saudara Zaki ya. Oke, jadi kepada rekan-rekan semua yang sudah berada di Zoom tuh, yang ingin masuk untuk join bersama dengan kita, sila kasih elo. Jadi kalau boleh kami jemput terus masuklah untuk bagi pandangan kan. Lagi senang begitu. Pasal kita tidak mau yang pasal kita ini kita open. Jadi kami pun dah kenal. Ada yang kawan-kawan di sini memang ada yang kita sudah kenal, tapi ada yang lain-lain tu ada yang belum kenal. Pasal kita open kita punya Zoom ini untuk semua orang boleh masuk. Macam saudara Kamarul tadi daripada Setiausaha MTUC itu kan. Jadi dia masuk bersama dengan kita. Syukur alhamdulillah. Orang bilang kan, maksudnya kita dilihat sampai ke sana sekali. Jadi inilah orang-orang kita. Kita perlu orang Sabah perlu bersatu untuk menjaga ataupun mempertahankan statement yang telah pun diberikan oleh Ketua Menteri kita tadi. Ketua Menteri kita yang telah pun dikeluarkan pada 28 hari bulan tersebut kan. Jadi saudara Zaki mungkin boleh mengulas bersama dengan statement yang dikeluarkan oleh kita punya semalam nih, YB nih. Kita punya ada semalam nih.
yang dikeluarkan oleh kerajaan persekutuan nih berkenaan dengan Sabah ni dia bilang tidak ikut itu SOP lah, melanggar semua nih. Bisa beri. Kita bercakap beginilah ya. Kalau ya kita menghormati ya persekutuan Malaysia ini kita harus hormati ya. Sebab kita punya keturunan yang lama nih, maksudnya generasi yang terdahulu nih telah pun mengorbankan lah. Saya katakan di sini mengorbankan semangat dan juga ideologi mereka untuk bersama-sama membentuk Malaysia pada waktu itu. Jadi kita sebagai anak cucu yang ada di negeri Sabah ini harus menghormati keadaan itu. Tapi dalam masa yang sama, menghormati bukanlah sampai ke peringkat kita ini perlu menjadi pak turut ataupun perlu dipijak-pijak. Saya bukan orang politik ya, saya tidak mau bercakap dalam konteks politik sekarang. Okey. Jadi dalam keadaan ini sepatutnya mereka sendiri pun di peringkat persekutuan di sana tu, sebelum mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang menyakitkan seperti ini, mereka juga harus berbincang. Saya tidak fikir mereka berbincang. Tapi apa yang berlaku yang saya lihatlah secara jujur, mereka hanya condemn. Bukan berbincang ini. Ya, betul. Tidak berlaku perbincangan. Dia terus-terusan condemn. Kita pun terkejut. Ini tidak ikut prosedur, ini tidak ikut birokrasi, ini tidak ikut peraturan. Dia condemn. Kalau berbincang, tidak akan berlaku benda seperti ini. Kerana setiap undang-undang, setiap perkara itu ada pengecualian dan ada kelonggaran yang boleh diberikan dan ada budi bicara yang boleh dipakai di dalam menyelesaikan setiap masalah. Jadi kalau dalam hal-hal begini budi bicara tidak boleh digunakan, apalah gunanya kita ini membentuk satu jawatan kuasa yang kita angkat, yang kita harap boleh membawa satu-satu perkara itu ke peringkat yang lebih tinggi. Baguslah jangan ada jawatan kuasa, kau mula buat keputusan semua. Buat sendirilah kan? Begitu. Jadi itu pandangan saya. Kan bagi tahu saja, kita buat sekarang begitu ya. Jadi WhatsApp saja WhatsApp. Kasih hidup sudah bilang apa-apa yang WhatsApp kah? Kalau tidak boleh WhatsApp, SMS lah. Sekarang kita selalu terima daripada MKN kan, daripada MKN SMS. Apa blasting lo dia panggil lo. Hari-hari ada SMS masuk. Ya, betul. Jadi tidak boleh kan? Biarlah, pakailah begitu kalau tidak boleh. Jadi itu pandangan saya lah. Okey. Tuan Seni, macam mana pandangan Tuan Seni? Lebih kurang lah juga. Kalau kita mengulas pun panjang, apapun sama juga seperti Saudara Zaki, seperti Saudara Azman cakap tadi. Tapi saya tertarik dengan kenyataan dan fakta Saudara Azman. Okey. Orang kampung dia bilang. Memang. Jadi kita orang kampung, rupanya orang kampung ni boleh juga suara. Tatap. Cuma kita tidak ada platform yang macam begini. Ya, platform. Tapi janganlah pihak di luar sana mengatakan yang kita mau condemn kerajaan. Ya, betul. Tidak. Betul. Itulah. Cuma kita mau menyuarakan. Sebab kita tahu, contoh Saudara Zaki di Tawau, dia ada pengalaman dengan ahli peniaga, Saudara Azman di KK. Di KK kan Azman? KK. KK. Muka macam pernah nampak tapi tidak tahu di mana. Jadi dia apa macam saya di kampung, saya orang kampung, saya di kampung. Bila dia dengar buka terus meraun, bilang orang Brunei meraun. Iya, Pak. Tapi pukul 10 tutup. Kenapa makcik? Rupanya anda jadi buka. Itu meja kesian. Sampai hari ini pun kena bagi COD apa? Pisang apa tu? Pepek. Jadi kepada kerajaan negeri Sabah teruskan. Kami berada di belakang menyokong apa-apa kenyataan yang baik. Yang penting SOP itu kita akan perketatkan. Seperti setiausaha MTUC. Dia menyokong, dia dari Negeri Sembilan menyokong kenyataan kita di Negeri Sabah. Terima kasih. Kita nampak di sana kilang-kilang dibuka, kilang besar dibuka. Tapi kita yang di Sabah ini restoran yang kecil, baru restoran kan? Baru gerai berjual nasi lemak yang kecil pun tidak jadi. Tapi yang besar dibuka. Jadi kita sudah nampak juga setiap restoran, setiap kedai malahan tempat membeli sayur sekalipun ada SOP. Sebelum beli, bang scan. Bang My Sejahtera. Itu
begitu prihatinnya rakyat Sabah terhadap SOP ini, mematuhi SOP ini. Jadi why tempat berniaga, Bang, bukan tempat berniaga saja, Bang. Pergi jamban pun kita scan, Bang, sekarang nih. Ya di Jambat. Kadang-kadang mungkin ada yang marah. Kenapa anda dipersoalkan tentang di masjid? Kan? Begitu. Jadi sebenarnya apapun yang diutarakan oleh wakil kami di kerajaan negeri itu adalah di atas perbincangan, di atas analisis, di atas pemufakatan mereka dan diantar seorang ke seberang. Jadi orang di seberang kembalikanlah hak kami. Oke, terima kasih. Oke, Saudara Irwan, mana ada Saudara Irwan nggak masih lagi di sini? Sudah keluar, Saudara Irwan sudah keluar. Oke, tidak apa, tinggal kita saja di sini. Jadi kalau mana-mana yang masih lagi saudara-saudara kita, rekan-rekan kita yang masih bersama dengan kita, yang masuk ke Zoom kita pada pagi ini, jadi boleh kasih elo sama kita. Saudara Azman, ada mau ditambah? Ya, saya macam yang kita cakap tadi itu kan maknanya budi bicara lah. Kiranya ada budi bicara yang baik, dan perkara ini tidak akan berlaku. Sebab saya tuding menuding, salah menyala antara kepala-kepala kerajaan ini sangat bukan saja memberi implikasi di kalangan rakyat, tapi di kalangan bahkan di mata dunia sekalipun menampakkan sangat maknanya bagaimana kita ni unorganized, ya. Benda ni tidak dapat diorganize dengan cara yang bagus. Ini implikasi yang kita nampak kan. Sebab kalau budi bicara ini bagus, tidak akan menggunakan media untuk melontarkan sebarang komen, apatah lagi dibuat oleh menteri kanan kan. Jadi implikasi lah. Jadi setiap statement yang dibuat itu memang sangat besar implikasinya, baik implikasi di kalangan rakyat, baik implikasi di kalangan ahli-ahli ekonomi, akademik, dan juga especially kepada orang-orang politik lah. Jadi kita berharap, dan mari sama-sama yuk kita berharap, berdoa mudah-mudahan komunikasi yang keruh itu dapat dijernihkan. Apa yang paling penting orang bilang kita sebagai rakyat yang di bawah ni, ada perkara yang boleh kita ubah, ada perkara yang boleh kita orang kata pertikaikan, dan ada perkara yang tidak dapat kita ubah. Cumanya apa yang kita boleh buat pada hari ini melalui platform yang sebeginilah, menyuarakan suara kita. Bukan orang kata melempiaskan kita punya emosi, tidak kan. Kita pada hari ini adalah orang bilang kita melontarkan kita punya pendapat pula kan. Orang kampung kan begini nih. Tidak pernah yang tidak pernah berlaku nih Abang Ko. Tidak pernah berlaku nih Bang. Betul. Tidak pernah berlaku dalam sejarah yang janganlah bah. Kalau aku pun sendirilah. Kalau kita lah ini orang-orang kampung-kampung kan. Kalau kita sudah berbincang, besok jam 9 aku umum ya. Tiba-tiba sekali tengok sudah aku umumnya kau bilang bukan B itu. Apa perasaanmu? Ini kita peringkat kampung, jangan kita peringkat orang kata organisasi apatah lagi di kalangan kerajaan kan. Lain tu geng. Jadi kalau orang kata melontarkan pendapat, kita berharaplah agar pihak kepimpinan jangan terlalu sangat senang-senang membuat statement yang akan menghilangkan integriti anda pada masa akan datang kan. Dan tapi kita pula tidak boleh mau tidak mau kita kena sokong. Kita kena sokong bapak kita di Sabah ini kan, sebab kita percaya kepimpinan yang ada dengan tim-tim yang telah dibentuk, yang telah buat kerja, seperti mana kita ada tim bencana dan beberapa badan yang telah dibuat, dan mereka ini adalah orang-orang yang berkredibiliti kan, melalui proses kajian dan sebagainya, bukan buat kenyataan orang kata, bukan macam orang kampung main pungut begitu saja kan. Jadi pada hari ini kenyataan orang kampung pun tak sampai begitu Pak Saudara. Buat bincang dulu, betul lah kan. Macam kita ni pun kan, orang bilang kita ada live ada pagi di okey kah? Okey, kalau okey lah, betul lah, berbincang Pak kita. Berbincang. Jadi maknanya kita perlu sekurang-kurangnya perkara yang sebegini moga membuka mata hati para pemimpin kita kan, bahwasanya
setiap tindak tanduk Anda itu diperhatikan. Dan kamu jangan menganggap bukan semua rakyat Sabah ini benci kepada kerajaan. Betul. Banyak lagi rakyat Sabah yang mau sama-sama berjuang keluar daripada pandemik ini, mau memulihkan ekonomi ini. Orang kata apa ini, kita ini macam di penjara bukan dalam penjara, kan? Tapi bagaimanapun kita menerima hakikat. Sebab itulah dari segi case, kan? Saya tidak ada data yang begitu banyak, tapi coba kita calculation berapa data pelanggaran SOP yang ada di Sabah compare dengan negeri-negeri lain di Semenanjung. Ini satu. Dan faktanya, saya rasa tidak banyak, geng. Buktinya orang Sabah patuh kepada SOP yang ada, kan? Dan yang kedua itulah indikator yang kita ada pada hari ini, berjaya penurunan itu dilakukan dengan SOP yang sudah sedia ada, kan? Dan yang ketiga juga implikasi kepada rakyat, daripada mengikut kes ada 200 lebih kah yang bunuh diri, tidak tahu berapa peratus daripada Sabah, saudara. Kita tidak tahu, kan? Tapi faktanya saya rasa kurang. Kan? Jangan sebut. Dari mana jangan sebut. Jadi maknanya di sini kan, kepada kerajaan pusat, kan, dengarlah orang kata saluran yang di segala apa ini, solution, cadangan. Sebab cadangan dibuat, especially di bawah pimpinan Ketua Menteri pada hari ini, dia dibuat oleh orang-orang yang profesional, oleh tim-tim yang telah dibentuk. Bahkan dia sendiri pun dia melantik juru cakap. Betul lah, kan? Jadi sakinglah gembiranya Ketua Menteri kita itu, saudaraku, dia buat statement bah benda tu. Betul lah, kan? Biasanya Datuk Masidi, kan? Betul lah, kan? Punya gembira sebab bagi dia ini kabar gembira bagi orang Sabah sebetulnya. Tapi tiba-tiba tuan, hujan dah sampai. Tiba-tiba nyabuli mangan. Iya, Bang Adidi. Jadi sebab itu orang bilang tak apa, sudah kita buat supaya mereka ni perbaiki komunikasi yang ada. Itu yang paling penting. Budi bicara tu sangat-sangat penting di kalangan pemimpin kita. Kita inilah yang boleh kita buat suara-suara di kaki lima ni. Mudah-mudahan dipandang. Mudah-mudahan dipandang. Tapi saya yakin tuan, dengan adanya program-program yang sebelum dianjurkan oleh Syuk FM ini, dia akan boleh menjalar lagi. Kita boleh share sebanyak mana yang mungkin agar perbincangan demi perbincangan dapat kita lakukan. Sebab apa? Terima kasih, satu negeri yang hebat itu bukan hanya orang bilang adanya orang-orang yang ngesbos sahaja, tapi adanya pemikir-pemikir, adanya pengkritik-pengkritik. Dan kita mengharap pihak kerajaan, pihak kepimpinan mau dikritik, boleh dikritik dan menghalusi perkara yang dikritik apakah sesuai untuk diadaptasikan ataupun sebaliknya. Okey, Tuanku, sekian dari saya itu saja. Okey. Jadi terima kasih Tuan Azman. Jadi begini, ada lagi nih, bila kita minta Ketua Menteri, kita mau Ketua Menteri ini agar stick dengan dia punya statement, stick dengan dia punya statement. Jadi apa yang kita mau supaya cakap orang di belakang nih kan, bila sekarang nih Ketua Menteri belum bagi statement, jadi orang akan bercakap bahwa kenapa Ketua Menteri kita begini? Pastinya dia akan dia bilang ikut cakap orang Semenanjung saja. Jadi itu yang kita tidak mau. Jadi kita harap Ketua Menteri kita agar stick dengan dia punya statement yang telah dibuat pada 28 hari bulan tu. Jadi bagi aku, macam mana pandangan Tuan bila orang mengatakan bahwa Ketua Menteri kita ni dia bilang ikut cakap orang Semenanjung? Coba bagi ulas lo. Siapa yang ulas? Saya ulas kah? Siapa saja? Okey, begini. Pada saya lah. Sebab itu orang-orang yang bercakap ni tidak berada satu pejabat dengan Tuan. Kita tidak berada di posisi orang, betul lah kan? Maknanya kalau kita boleh berfikir, kalau kita pun sendiri orang bilang tidak mau ikut cakap orang, apatah lagi sekarang ni politik dilanda krisis. Jadi bila dilanda krisis, sebagai ketua kepimpinan dia pun kena berhati-hati Tuan untuk buat keputusan, betul lah? Sebab implikasinya cukup besar. Tapi saya yakin dan percaya dengan tim yang ada, kalaulah orang bilang dia ikut cakap KL saja, kan, perkara statement ini tidak akan berlaku, betul atau tidak? Kan? Sebab kalau ikut cakap KL, kenapa KL pula orang bilang macam
macam tidak ikut terlalu dilonggarkan. Jadi ini satu bukti, ini salah satu bukti. Cumanya di sinilah kita mau tengok terhadap isu ini sebetulnya sejauh mana suara itu didengar oleh pihak atasan di Sumeneb itu. Dan sejauh mana respon di kalangan orang-orang Sabah yang bukan non-political ini bersuara. Dan respon pada program kita pada pagi ini merupakan satu respon yang boleh menjadi satu indikator bahawa ada sudah suara-suara non-political daripada anak-anak Sabah ni yang ada kerisauan. Kan? Ada kerisauan. Ini satu, tuan. Bukan juga kita bilang dia ini arah apa ini, arahan ketua menteri ini, bukan ini statement ketua menteri, bukan calon-calang ini. Betul kita bincangkan ini bukan calon-calang ini. Bukan calon-calang, bukan kaleng-kaleng ini. Macam kita ni, tak boleh ini geng kan. Jadi kita hanya support, kita sabut kita punya suara lah. Kan? Kalau orang kampung Azman mana boleh kita live Zoom begini nih. Ya, Bang. Azrul ada tapi diam Azrul sana. Azrul. Suara Azrul. Mana Azrul? Macam nampak tuh di bawah. Ya itulah macam ada tapi diam jangan belum ada lagi. Azrul. Oke, terus Zaki ada Zaki masih. Tapi aku dengar hari ini kan ada. Saudara Zaki, coba Saudara Zaki, macam aku cakap tadi tu, kita mau supaya orang Sabah ni berpikiran positif, jangan berpikiran yang mengatakan bahawa ketua menteri ni ikut cakap Semenanjung saja. Begitu apa pandangan? Macam mana coba? Seperti mana yang saya katakan dari awal lah, ya. Dia sebagai seorang ketua menteri yang amat berhormat, ketua menteri Sabah ni sebenarnya mempunyai kuasa eksekutif tersendiri, ya, di negeri Sabah. Apalah salahnya seorang ketua menteri mengeluarkan kenyataan yang menyebelahi rakyat di negeri Sabah ini sendiri, ya. Tidak perlulah kita menunggu pula menteri besar daripada Perlis bercakap untuk orang Sabah. Ya. Kita bercakap ini, saya tidak mau bercakap daripada perspektif politik. Macam YB sudah nih, tuan. Kita mau bercakap atas perspektif sebagai seorang anak Sabah. Seperti mana juga rakan-rakan yang lain di dalam platform ini mengatakan tadi bahawa kita harus sentiasa memikirkan apa yang berlaku di persekitaran kita sendiri, ya, karena kita saja yang memahami apa yang sedang terjadi di dalam negeri Sabah, ya. Jadi ketua menteri Sabah yang pada prinsipnya telah pun memberikan satu hadiah, ya, hadiah kepada rakyat Sabah yang nampaknya telah pun cuba untuk mengikut SOP dengan baik, ya, walaupun pada akhir ni macam kemarin pun kes tu 200 lebih lah sebenarnya COVID tu. Tapi kes itu yang mengasih tinggi ini sebenarnya dalam penjara. Dalam penjara memang keadaannya sukar untuk dikawal. Kalau satu orang kena tersangkut, memang lain-lain itu senang untuk tersangkut, ya. Jadi itu dalam penjara itu harus dijadikan pendanda aras yang di peringkat penjara saja, bukan di peringkat kita yang di luar ini, ya. Kita bukan dalam penjara, kita ini walaupun terpenjara seperti kata saudara Azman tadi, terpenjara tanpa sel lah kita ini kan. Tapi kita masih bebas berbanding mereka yang di dalam sel itu, dalam lokap tersebut. Jadi soal bilang ketua menteri ini mengikut telunjuk Semenanjung, saya pikir dia pun tidak mau melaksanakan seni berkurang ajar. Ya. Beliau ini bukanlah seorang yang seorang yang daripada dulu kita tidak pernah melihat beliau ini sebagai seorang yang sangat radikal, tidak ada. Beliau ini seorang yang tenang, membuat keputusan itu pun dalam keadaan yang tenang, ya, menjawab soalan dalam keadaan yang tenang. Jadi inilah gambaran dan ciri-ciri orang Sabah yang sebenar, ya. Kita mempunyai ketenangan, tapi dalam ketenangan kita ini seorang yang rasional dan kita seorang yang berani, ya. Mungkin saja sekarang ini tidak apalah, tapi pasti saya yakin ada rayuan yang sedang dibuat, ada sesuatu yang sedang dilakukan oleh pihak Ketua Menteri Sabah yang pada ketika ini ialah saya katakan berduka dengan keadaan ini, dan saya cukup percaya, sekali lagi saya katakan di sini, saya cukup percaya beliau tidak akan berhenti di sini saja. Ya, beliau tidak akan berhenti di sini saja karena amat menyayangi rakyatnya. Ya, amat menyayangi rakyatnya yang dalam keadaan susah sekarang ini. Itu yang boleh saya katakan lah. Ya. Oke, terima kasih Tuan Zaki. Oke, jadi ada lagi rekan kita yang daripada luar nih. Coba tengok dulu, saudara Masih. Ada.
Oh, semua jadi CCTV dia bilang. Semua jadi CCTV. Pasal apa dia bilang panel kita ini orang yang datang pada pagi-pagi ini kan dia bilang kan mantap, dia bilang mantap dorong bilang. Pasal apa? Ini kita secara ad hoc saja nih, bukannya kita cara orang bilang kan kita panggil semalam, kita cerita semalam, jadi kita jadikan jadi hari ini. Kita jadikan realitinya pada hari ini untuk bersama-sama dengan rekan-rekan kita untuk meluahkan sebenarnya, meluahkan apa yang tersurat dalam hati sanubari kita sebagai seorang rakyat Sabah ini. Betul kan Dato' Johan Jani? Betul. Macam kita di kedai kopi ni kan. Memang kedai kopi cuma masing-masing berasingan dan cerita. Jadi kita kerinduan itu kita aplikasikan dalam cara online. Digital. Betul. Biarpun orang bilang buat kopi masing-masing orang bilang kan, kalau ada di kampung-kampung itu tumpi. Awal tadi kawan kita si Nordin beritahu pasal tumpi dia bilang. Kalau di kampung memang top tuh tumpi itu kan. Jadi siapa yang pernah merasa nih kan. Jadi itulah inilah kita ini di sini sebenarnya. Biarpun kita cuma orang bilang yang dipandang macam begini, mungkin suara-suara kita mudah-mudahan ada reporter dengar kah, ada rekan-rekan kita daripada mana-mana dengar kita punya diskusi kita pada hari ini kan. Mudah-mudahanlah akan di-highlightkan, akan dibawa, akan dipandang, ditengok. Pasal kita ada wakil, bukan calang-calang, wakil daripada Tawau, kita ada wakil pengusaha, kita ada daripada kampung pun kita datangkan Saudara Zaini, bukan alang-alang. Jadi cukup orang bilang. Yang lain-lain itu pun belum berani untuk bersuara. Tapi aku tidak tahu, termasuk sendiri daripada Setiausaha MTUC sendiri pun sudah masuk campur dalam urusan kita begini. Betul kan? Jadi yang lain-lain itu kalau yang ada berani lagi untuk tampilkan diri. Bukan kita mau melawan, tidak, tapi kita ingin menyuara, kita mau dengarkan suara-suara dorang daripada daerah-daerah yang lain tuh kan, yang mau datang bersama dengan kita, join bersama dengan kita dalam Zoom nih, klik saja Zoom kita tuh, kemudian masuk sini, kami kasih upload, kita boleh cerita. Betul kan? Oke, ada apa lagi cerita? Betul. Sebab kita bersuara bukan melawan, ya. Bersuara bukan berarti melawan, ya. Kita bersuara bukanlah berarti kita berkurang ajar. Kita melontarkan pendapat. Ya. Pendapat itu biasanya hadir apabila kita memikirkan manfaat yang boleh kita bawa selepas saja kita melontarkan pendapat tersebut. Ya. Jadi ini tidak wajar untuk kita salah artikan lah. Ya, platform seperti ini tidak wajar untuk disalah artikan. Malah saya tengok daripada awal tadi pun saya perhatikan rakan-rakan yang ada di dalam platform ini tidak juga mengeluarkan kenyataan yang berbaur fitnah, tidak menyatakan sesuatu yang berbaur dengan maki hamun, tidak ada juga saya dengar pun baik semuanya. Ya, walaupun mungkin fakta kita ini pun yalah, kata orang sering berlaku siaran ulangannya lah, ya. Benda yang sama tuh, tapi inilah yang berlaku, inilah yang berlaku dan kita mempunyai kebimbangan yang amat besar dalam hal ini. Ya. Jadi saya harap teruskan perkara seperti ini, bagus. Jangan pernah patah semangat, ya. Patah hati tidak apa, patah semangat jangan. Oke, jangan mengalah. Apapun kita kita tengok respon kenyataan pada hari ini, ya. Dan kita dengar mungkin hari ini kan ada buat kenyataan SOP yang terbaru. Ya. Jadi kita tengok macam mana, mudah-mudahan juga orang kata kelonggaran itu dapat lagi dilonggarkan lagi. Sebab ialah bantuan pun tuan bila lagi mau datang, betul lah. Jadi sekurang-kurangnya sekiranya macam sektor-sektor ekonomi kecil makan minum ni dibuka dengan bagus. Nah, macam gerai-gerai itu orang bilang boleh makan di sana, bolehlah. Orang boleh makan mie tuan RM2, RM3. Kalau di Putatan ni ada lagi nih. Boleh kita boleh makan mie RM2 kan. Kalau sama kopinya sudah 3,5. Jadi kalau gerai-gerai lain juga kita makan di rumah sama makan di gerai-gerai lain tuh. Sedap dia lain, bah. Lain dengan mengisap-ngisap lagi sampai ke asap itu lain tuh. Dia tengok juga tuh dia punya pelayan tuh itu tambah lain. lain juga dia punya kick bahkan. Tapi bagaimanapun orang bilang macam santai-santai kita pada pagi ini. Itulah pada kawan-kawan yang ada lagi agenda ataupun ada lagi poin-poin yang mau dikongsi, bagus kita suarakan sebab bukan senang kita boleh jumpa sama dorang. Betul. Dan mudah-mudahan dengan platform yang sebegini suara kita tuh dapatlah dapatlah didengar, dapat diimplementasi. Mesti ada orang-orang berkepentingan mendengar ya, bah. Apa yang kita sampaikan ini.
Ya, jadi macam secara CCTV lah, CCTV kan. Ya, macam apa ni si adalah wah DJ kita cakap kamu mudah-mudahan pada kawan-kawan yang ada di luar sana media apa semua mungkin dapat dikembangkan. Dan kita berharap juga kepada channel-channel yang lain untuk buat perbincangan-perbincangan yang membina, yang membangun seperti begini. Dan kita kuranglah orang bilang isu-isu memaki, hamun dan sebagainya. Apa kalau kita mau teriak susah, memang semua orang tahu susah sekarang nih. Nah, cumanya orang mau apa yang kita mau, maknanya kalaupun kesusahan itu 100%, dikasih kurang 2% jadilah. Kan? Daripada langsung dah kurang, betul. Kan? Iya, betul. Kurang-kurangnya daripada orang bilang kita susah stres. Kita tengok bini tengok kita. Kan? Balik-balik itu saja. Tapi kalau dari restoran boleh menengok kurangnya pemandangan stres itu kurang wah, kan? Jadi itulah kesan-kesan apa nih, dan aku beginilah, saya berharap ditekankan agar komunikasi antara kerajaan negeri dan kerajaan pusat ini biar dibuat dengan budi bicara yang baik. Nah, supaya perkara ini tidak lagi berulang. So, ini lebih kepada integriti, tuan-tuan. Seriously, lebih kepada integriti CM kita. Jadi ngam jugalah, saya ulang lagi nih sekali lagi. Program yang sebegini memang kita sokong sangat-sangat, kan? Kita sokong sangat-sangat. Kita siapa lagi orang kita mau support kalau bukan orang kita sendiri, kan? Kalau bukan CM kita sendiri. Iya, betul. Itu yang paling penting lah. Teruskan, saudara. Oke, Ketambola. Ya. Saya sebelum saya mengundurkan diri. Oke. Sebab anak dua-dua mau vaksin hari ini, dos kedua. Oh, syukur. Oke. Jadi sebelum saya mengundurkan diri, terima kasih kepada Saudara Azman, Saudara Zaki, Saudara Azrul dan rekan-rekan yang melihat dan Zoom sama-sama kita pagi ini. Dan tidak lupa juga kepada kita punya technician yang pro. Siapa tuh? Tuan Mazli. Tengok muka dulu Mazli sebelum mau keluar. Tengok muka dulu, siapa? Relakan, tengok muncul. Ini orang yang di balik tabir yang tabir yang paling penting ini, yang paling penting. Kurnia Doki yang kita punya technician yang membuatkan kita live pada pagi ini. Iya, betul. Jadi kepada harapan yang terakhir lah untuk kerajaan Nikitabah, kami sentiasa berada di belakang menyokong apa juga keputusan yang terbaik yang ahli-ahli yang amat berhormat, setiausaha kerajaan negeri dan semua kepimpinan kerajaan negeri, kami penuh yakin dan percaya bahawa anda adalah yang terbaik untuk menyuarakan hak-hak rakyat negeri Sabah. Jadi sekian, terima kasih, minta maaf kalau ada terkasar bahasa dan kalau ada yang tersinggung dalam paibunan kita pada pagi ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Tuan Zaini. Terima kasih Tuan Zaini. Datang cari. Oke. Kimanis box store tu orang Kimanis tu. Alhamdulillah. Oke, terima kasih Tuan Zaini. Itu dia kita menyerahkan Tuan Zaini daripada Kimanis. Daripada Kimanis. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kita daripada tadi. Dan kita masih lagi ada Tuan Azman dan juga kita ada siapa lagi? Tuan Zaki yang masih lagi berada di dalam zone Zoom kita pada hari ini. Jadi terima kasih kepada rekan-rekan semua yang begitu padat share juga, masih ada lagi share, masih ada lagi menonton bersama dengan kita pada hari ini. Terima kasih kerana sokongan anda semua itu amat perlu untuk kita bersama-sama di sini untuk melihatkan bahwa kita kesepaduan rakyat Sabah itu perlu ada. Kan orang bilang kan kesepaduan itu perlu ada. Pasal apa? Kalau kita tidak bersuara macam bilang Tuan Azman tadi, kita menjerit sana menjerit sini, jadi itu tidak juga berapa baik kan. Jadi sebaiknya kita gunakan platform yang ada untuk kita menyuarakan ketidakpuasan hati kita. Sekurang-kurangnya kita senang hati juga lah orang bilang kan. Tidak juga orang bilang kita terpendam dalam hati itu, lama-lama ujung-ujung patah. Aduh, hai bilang kalau bilang Tuan Zaki jangan sakit hati lah dia bilang. Patah hati dia bilang. Oke, jadi Tuan Azman ada lagi? Oke, sebagai penutup sampai jam 10 saat ini. Ya betul. Itulah. Ngatur kedai. Jadi begini, apa yang paling penting, apapun keputusan yang dibuat oleh kepimpinan kita, itulah saya begitu tadi lah. Ada perkara yang kita boleh ubah, ada perkara yang kita tidak boleh ubah, ada perkara yang kita boleh buat, ada perkara yang kita tidak boleh buat. Perkara yang kita boleh buat, kita menyuarakan pendapat kita. Bila sudah keputusan sudah dibuat,
kita terpaksa follow dengan keputusan itu. Sebab apa? Tak boleh buat apa-apa, Tuan. Ya. Lainlah bila, dan keputusan itu bolehlah kembangkan bila temporario. Itu sajalah. Jadi apa yang paling penting kepada semua anak-anak Sabah, mari sama-sama kita bulat suara hati kita, support bapak kita ni. Support, walaupun bilang kita bukan orang politik ya. Sebab apa? Kita sudah tiba suara-suara yang sebegini ni perlu ada. Supaya orang ni ada kekuatan kan untuk orang kata Penny membuat keputusan yang terbaik untuk kita. Dan yang kedua, sama-sama kita patuh SOP, banyakkan bersabar, banyakkan berdoa. Ini semua ujian daripada Allah Ta'ala kepada kita semuanya. Bajet lah, kalau sebelum ini makan di restoran yang RM15, kali ini duit bantuan tu kita belilah mie yang RM3 tu, tuan-tuan. Kita jimat-jimat, kita tidak tahu bila mau habis. Dan kepada mereka yang belum daftar vaksin tu, daftarlah kita kan. Sebab apa? Izin Tuhan hanya dengan vaksin sahaja ini yang boleh memerangi pandemik. Kau buat lockdown macam mana lah, selagi vaksin kita tidak divaksinasi ini memang tidak akan sampai ke mana. Dan kita berharap supaya Sabah, negeri Sabah ini bersesuaian dengan slogan kerajaan yang ada sekarang, Sabah Maju Jaya. Betul-betul dia maju. Maju dari segi integritinya, baru dari segi politiknya, baru dari segi kemasyarakatannya dan sebagainya. Jadi Tuan, saya mohon maaf lebih kurang kan. Saya secara pribadi sangat bangga berada dalam channel Syuk FM pada pagi ini. Ini solidariti kita kan, yang apatah lagi kita punya DJ yang begitu bersemangat, berkomitmen, yang berjuang dari terkenal dengan suara-suara kemasyarakatan. Kepada di luar sana tu, mari sama-sama kita support channel ini, kita share lagi kawan-kawan supaya orang like page. Sebab insya-Allah saya yakin dan percaya Syuk FM akan menjadi satu channel yang boleh kita percaya untuk menyuarakan hasrat anak-anak Sabah. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Tuan. Kau stay dulu sana Tuan, jangan kau lari ya Tuan. Okey Tuan Zaki. Coba Tuan Zaki, ulaslah last. Saya sebenarnya tidak menganggap ini last. Ini adalah satu langkah kita yang menjadi permulaan lah. Bagi saya, sebab kita mau bersuara lagi selepas ni. Ya, itulah. Betul. Bukan setakat ini saja suara yang akan kita sampaikan. InsyaAllah kita akan keluar sana. InsyaAllah. Tapi keluar bukanlah menjerit-jerit seperti mana yang dikatakan tadi. Tidak, kita bukan. Itu bukan budaya kita. Kita tidak mau. Jadi secara jujur, sebagai anak Sabah, saya tidak maulah cakap saya ini anak Tawau saja. Nanti Tawau saya yang semua cerita kan. Sebagai anak Sabah kita memang masih yakin dan percaya bahwa Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah pasti saja akan membuat keputusan, pasti saja akan membuat sesuatu dengan mengambil kira kepentingan dan kebaikan masyarakat dan rakyat Sabah secara keseluruhannya. Apabila saja keputusan itu dibuat, dia akan menyuarakannya ke peringkat yang lebih tinggi. Dan kalau di peringkat lebih tinggi, maksudnya di peringkat persekutuan itu pula mentidakkan apa juga keputusan yang dibuat, saya fikir ruang yang ada adalah rayuan. Kita perlu buat rayuan. Ya, betul. Mahkamah pun kalau menjatuhkan hukuman, masih ada rayuan yang boleh dibuat. Betul. Betul. Apa bentuk sekalipun, kita buatlah rayuan supaya suara-suara yang disampaikan tersebut boleh menjadi kenyataan. Betul. Kemarin sudah jadi kenyataan. Ya, insyaAllah. Saya sendiri makan, saya bilang makan tengah hari, bos saya cakap, malam nanti kita boleh lah. Pukul berapa tu? Pukul 10, pukul 10. Enggak lah, dia cakap. Sama-sama lagi tak boleh, saya cakap. Rupa-rupanya selepas saja jam 2 yang ditahu ni, Allahu Akbar, rupanya cerita sudah jadi lain. Tapi yalah, syukurlah alhamdulillah kita sebagai rakyat Sabah ni dalam hal-hal begini kita melupakan perbezaan ideologi politik, perbezaan segala bentuk beza yang ada ya. Ini baik. Karena kita boleh bersatu di dalam keadaan yang sebegini demi kebaikan rakyat Sabah itu sendiri. Saya yakin, sekali lagi saya yakin dan percaya di peringkat federal pun pasti sajalah saya minat sekali dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Saudara Azman tadi berkenaan dengan memperbaiki komunikasi. Betul. Komunikasi ini nampaknya terputus di mana-mana. Saya pun tidak tahu di mana yang terputusnya sehingga akan mengatakan Laut Cina Selatan karena tidak dapat kenyataan yang tepat. Komunikasi itu tidak sampai. Jadi saya pun tidak tahu di mana yang terputus. Adakah
talian telepon untuk yang terputus, wifi yang tidak bagus, gimana lah, saya tidak nampak. Jadi itulah sebaik-baiknya kita merayu. Dalam keadaan sekarang ini kita merayu. Penentangan itu bukan berarti kita berkurang ajar, tapi merayu itu bukanlah berarti kita ini berputus asa. Jadi kita perlu melakukannya semua. Kata-kata orang di Tawau ini, biarlah bilangnya dia sakit gigi daripada sakit hati. Kan ada lagu sakit gigi itu. Itulah yang dimau. Baik, itu saja daripada saya. Terima kasih. Oke, terima kasih Tuan Zaki. Stay dulu Tuan, jangan keluar Tuan. Oke, jadi pun terima kasih kepada rekan-rekan kita yang sudah bersama dengan kita, yaitu kita daripada tadi kita ada saudara Irwan daripada Pinampang, kita ada saudara Zaki daripada Tawau, kita ada saudara Zaini daripada Kimanis, kita ada saudara Kemarul yaitu merupakan setiausaha MTUC Malaysia, sudah bersama dengan kita juga tadi, dan juga saudara Azman daripada Kota Kinabalu bersama dengan kita. Terima kasih karena sudi bersama dengan kami dalam kita punya slot yang julung-julung kalinya ini. Ini edisi as yang julung-julung kali. Kalau ada begini lagi, syukur alhamdulillah, kita akan coba tengok. Kalau ada isu-isu yang boleh kita kaudarakan lagi, insya-Allah kita akan coba tengok macam mana. Kita akan panggil lagi, kita akan open lagi Zoom ini untuk kita punya rekan-rekan semua agar boleh bersuara bagi kita di sini. Insya-Allah, mudah-mudahan orang bilang kan. Jadi apa yang kita perlukan ialah kita perlu sokongan daripada rakyat Sabah untuk menyokong statement Ketua Menteri kita yang telah pun dikeluarkan pada 28 hari bulan tu agar stick dengan dia punya statement. Itu yang kita mau. Kita jangan menyerah kalah, orang bilang. Bukan kita kurang ajar, tidak, tetapi kita mau supaya kita dipandang seolah-olah kita tidak dipandang sekarang ini kan. Seolah-olah kita tidak dipandang. Jadi kita mau kita dipandang sama-sama. Jangan pandai-pandai si orang seberang sana mengarahkan kita di sini. Sedangkan kita punya kerajaan sendiri, kita ada kepala kita sendiri, kita ada ketua kita sendiri untuk kita mengikuti apa yang ada, apa yang diaturkan oleh kita di sini. Kita sebagai orang-orang kampung ini hanya mampu berbuat seperti ini saja, betul kan Tuan? Oke, jadi Tuan, terima kasih kepada semua yang sudi bersama dengan kita pada hari ini, dan terima kasih kepada rekan-rekan semua. Terima kasih juga pada penonton kita yang berada di Facebook, yang menanti kita, yang mendengar kita, yang stay, orang bilang kan, biarpun kita ini kecil-kecil saja, tapi masih ada juga orang yang mau melihat kita, mau memandang kita. Orang bilang mudah-mudahan akan sampailah dekat telinga pemimpin kita, sama ada di sini ataupun di Semenanjung, suara-suara kita pada pagi ini yang kita udarakan, yang kita bawakan bersama. Tapi Tuan Zaki sama Tuan Azman jangan keluar dulu, pasal kita mau cerita-cerita lagi lepas ni. Okey, jadi apapun, terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Dan terima kasih juga kepada teknisian kita. Lupa pula saudara Masli kita daripada Borneo Diok yang begitu bertungkus lumus untuk menyediakan kita punya slot pada hari ini untuk memastikan siaran kita berjalan lancar pada hari ini. Terima kasih saudara Masli daripada Borneo Diok yang bersama dengan kita pada hari ini. Okey, apapun, kita jumpa lagi. InsyaAllah. Bye-bye. Assalamualaikum.